Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati barisan juri yang arif lagi bijaksana, serta para hadirin sekalian. Dengarlah tuan satu cerita dongeng orang-orang tua, kisah Tonujum yang terus mata, bukannya betul semuanya auta. Saya, Siti Nurkiana Umairah binti Mahadi, mewakili SKM Mapan. Pada hari ini, saya ingin menyampaikan sebuah kisah yang lucu, penuh muslihat, tetapi syarat dengan pengajaran. Bertajuk Nujum Pak Belalang. Kawan-kawan, mari dengarkan ya. Dahulu kala, di hujung kampung, tinggal seorang lelaki bernama Pak Belalang, bersama anak lelakinya yang diberi nama Belalang. Mereka hidup miskin. Pak Belalang dikenali sebagai seorang yang pemalas. Hanya Belalang yang tiap hari membanting tulang menafkahi keluarga. Pada suatu hari, ketika Belalang dalam perjalanan pulang ke rumah, tiba-tiba dia ternampak dua orang penyamun sedang mengangkut hewan ternakan hasil curian mereka. Hoi, kamilah penyamun di dalam negeri, kerja merompak, menculik dan mencuri. Melihat hal itu, Belalang pun segera bersembunyi di atas pokok sambil memerhatikan penyamun itu. Belalang mendapat satu akal. Dia pun menakuti penyamun itu dengan menyamar sebagai jin. Hei manusia, aku anak jin. Aku mahu makan darah. Dengan suara itu, Belalang berjaya membuat penyamun takut sehingga berlari lintang pukang. Belalang menggunakan kesempatan itu untuk membawa hewan tersebut pulang dan menyembunyikannya di belakang rumah. Belalang pun mengajar Pak Belalang supaya berpura-pura menjadi seorang ahli nujum untuk menilik keberadaan hewan-hewan tersebut. Dengan maklumat daripada Belalang, akhirnya hewan itu pun ditemukan. Sejak hari itu, Pak Belalang dikenali sebagai Nujum Pak Belalang dan semakin terkenal di kampung mereka. Suatu hari, berlaku kecurian di istana. Maka, Sultan pun menitahkan mentara istana membuat pengumuman. Barang siapa dapat mengembalikan mahkota milik tuanku serta kalung pusaka Tuan Putri akan diberi ganjaran. Pak Belalang pun gelisah. Tapi anaknya, Belalang, ada rancangan bijak. Ayah, berpura-puralah jadi nujum. Saya akan bantu cari barang itu dahulu. Tapi ayah mana tahu menilik. Jangan risau, ikut skrip saya. Maka Pak Belalang pun mula berlagak seperti ahli nujum. Dia pakai jubah lama, serban besar, dan bawa tempurung kelapa sebagai cermin sakti. Di istana, semua rakyat sudah gagal menilik barang yang hilang. Kini tibalah giliran nujum Pak Belalang. Hamba melihat sebenarnya barang tuanku tidak hilang, tetapi disembunyikan oleh jin, tuanku. Di dalam dunia ini ada banyak jin. Ada jin yang lapar, ada yang miskin. Sudahlah, beta mau barang beta sekarang. Pak Belalang pun menyatakan bahwa barang raja itu disembunyikan di Bukit Tunggal. Untuk mendapatkan semula barang itu, ada 2 syarat. Syarat-syaratnya ialah, yang pertama, hanya boleh membawa 4 orang masuk di dalam gua.
Kedua, harus merangkak jika ingin masuk ke dalam gua. Jika ingkar, maka pendek umur. Raja pun bersetuju dengan syarat-syarat tersebut. Berkat kebijaksanaan Belalang serta lakonan hebat Pak Belalang, harta raja akhirnya ditemukan kembali. Bagi menghargai Pak Belalang, raja telah mengadakan sebuah pesta besar-besaran dan mengumumkan bahawa Pak Belalang kini dilantik sebagai ahli nujum negara. Kawan-kawan sekalian, walaupun sebenarnya Pak Belalang tidak tahu menahu, tetapi dengan kebijaksanaan Belalang, mereka berjaya menyelamatkan diri. Cerita ini mengajar kita bahawa usaha dan bijak berfikir lebih penting daripada hanya berpura-pura. Sokongan anak terhadap ayah, itulah tanda kasih sayang keluarga. Jangan malas seperti Pak Belalang, tapi rajin dan bijak seperti anaknya. Semoga kita semua belajar agar tidak berpura-pura, tetapi berusaha dan gunakan akal fikiran dengan jujur. Saya akhiri cerita ini dengan serangkap pantun. Bila malas, duduk termenung. Jangan harap hidup berubah. Usaha rajin, kunci kejayaan. Itulah jalan menuju bahagia. Sekianlah cerita saya yang bertajuk Nujum Pak Belalang. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam ceria untuk semua.